Pertama sekali saya ucap terima kasih kepada sahabat-sahabat teman-teman media Yang hadir dan membuat liputan pada pagi ini Kedua saya ucap terima kasih kepada sahabat-sahabat jauh dan dekat Yang datang bersama uh, pagi ini uh, Pertamanya Saya hadir ke sini kerana memenuhi berlawaan dan jemputan Tan Sri Azam Baki saya pun lama dah tak ke SPRM ni semenjak saya tampal si Mati dekat tiang tu kan, lama tak datang tapi kerana Tan Sri Azam Baki jemput kan, sebab kemampuan dia ni luar biasa Tundaim di Alam Barzah pun dia boleh siasat nah, jadi kerana tu dia jemput ni jarang berlaku saya datang lah kan? Jadi hari ini saya hadir ke SPRM bagi tujuan memenuhi jemputan pengarah Ketua Pusrojaya SPRM berikutan laporan polis ke atas Panglima Tentera Darat. Laporan polis saya ekoran banyak transaksi berulang setiap bulan dengan nilai serendah RM25,000 sehingga nilai RM500,000 ada berulang, ulang, ulang kan? ada media lapor RM20,000 ke RM60,000 itu salah, saya, itu bukan salah media lah, mungkin saya salah terang dan sebagainya saya ulang balik laporan saya menjurus kepada transaksi-transaksi bank milik Panglima Tentera Darat yang berulang setiap bulan serendah RM25,000 sehingga nilai RM500,000 Sebaik jajah saya failkan laporan polis, Ketua Pusuruh Jaya SPRM telah mengeluarkan kenyataan meminta saya menjemput saya memfailkan laporan ke SPRM bagi membolehkan siasatan dilakukan Sangat pelik sebelum ini banyak saja kes disiasat tanpa perlu tunggu laporan rasmi dari orang awam Namun saya hargai jemputan tersebut maka hari ini saya hadir Saya akan serahkan salinan laporan saya semalam dengan bahan-bahan bukti bersangkutan akaun Panglima Tentera Darat Namun agak pelik semalam tanpa menunggu laporan saya, ha, saya buat hari dua hari lepas tanpa, uh, dia jemput uh, saya datang lepas tu, tapi tiba-tiba semalam tanpa tunggu laporan saya, SPRM telah dilaporkan menyerbu beberapa lokasi berkaitan panglima tentera darat, kan ha, pejabat dan sebagainya. Tapi sebelum tu Dia minta saya laporan rasmi Sebelum dia boleh bertindak Kan ha? Itu pun tak faham juga saya akui saya ada banyak maklumat berkenaan tender dan kontrak berkaitan tentera darat yang saya kesan berlaku kecurangan. Namun untuk fasa ini, laporan pendedahan saya fokus kepada akaun Bank Panglima Tentera Darat. Nak siasat, harus siasat yang dilaporkan. Kan? Ya, sebab dia kata dia tak tahu apa. Jadi yang saya lapor dulu saya siasat. Kan? Nak siasat hanya perlu hubungi bank negara, minta butiran, sita akaun tersebut. Adakah benda tu dah dilakukan? Kan? Harapnya janganlah serbuan ke lokasi-lokasi semalam bagi membantu memadamkan bukti-bukti kecurangan berkaitan tender kontrak yang belum pun dilaporkan dan didedahkan. Eh? Saya juga ucap terima kasih kepada Kementerian Pertahanan atas respon pada hari saya buat laporan itu yang menyatakan harus memberi ruang kepada pihak berkuasa menyiasat. Sekurang-kurangnya respon Kementerian Pertahanan jauh lebih baik daripada sebelum ini yang terus mengatakan saya fitnah tanpa meneliti dan siasat pendedahan saya. Walau bagaimanapun, saya mendesak Kementerian Pertahanan demi mempertahankan integriti panglima tentera darat yang dilaporkan dan didedahkan itu perlu digantung tugas sementara segera sementara keputusan siasatan mengesahkan untuk tindakan yang selanjutnya. Dan. Sebab kalau dia masih di situ Uh, tak nampak apa guna uh, nak tunggu nak tunggu siasatan ni kalau dia delay siasatan 6 tahun sampai kawan ni pencen pula kan yeah. ini persoalan kedaulatan negara nyawa anggota tentera dan maruah negara peringkat ini siasatan harus menjurus akaun milik panglima tentera darat sebelum melanjutkan ke akaun pasangan yang kami telah kesan jumlahnya juga membawa kepada nilai juta akaun-akaun keluarga dan akaun-akaun proksi dan cari siapa masuk Kemudian dah selesai yang itu Baru kita pergi kepada projek dan tender yang kita juga ada dokumen lengkapnya Ha, ah, kan? Semalam saya dah tunjuk dengan semua kawan-kawan wartawan Berkenaan dengan forensik Yang kita akan serahkan juga hari ini kepada BSM Forensik account eh? Forensik account uh, Individu yang saya namakan sebagai panglima tentera darat itu Dan beberapa transaksi-transaksi Yang kita dapat daripada maklumat dalaman bank nah, Itu memang dia tak boleh helak dah Tak boleh kata apa pun Takkan dia nak kata Eh saya tak tahu orang masuk duit dalam akaun saya Eh ini bukan RM3 bang kan? <laughs> Setinggi setengah juta ringgit kan? Ya. Seperti biasa Dalam perkembangan lain Saya nak maklumkan di sini eh saya juga hadir di sini dalam keadaan marah dan gelisah Seperti biasa pentaksub rejim akan serang saya Bila setiap kali saya dedah apa-apa pun <laughs> orang penyokong pentaksub Walanon kan serang saya namun pelik saya turut diserang oleh kumpulan yang saya gelar kumpulan penjilat keliling presiden bersatu saya dihina, saya difitnah oleh mereka ketika sepatutnya bersama dengan saya ketika menyerang rejim. kesempatan ini saya tegaskan dalam bersatu kini ada trend Siapa serang rejim Khususnya serang Anwar Ibrahim Secara terus akan menjadi musuh kepada parti eh? Saya tegaskan Saya tegaskan Saya ulang Saya tegaskan Pembangkang lembab Sebab ada pemimpin Yang dipegang kes-kesnya Kan Dari Anwar Dedah Baik saya Dedah Contoh yang saya akan dedah hari ini ialah Antara kes yang sedang dipegang ha, sebab ada TV saya tak boleh lanjutkan perkataan tersebut oleh rejim sehingga menjadikan parti pembangkang lembap ada pemim beberapa pemimpin di atas sana punya kes yang dipegang rejim mereka akan pastikan parti perlahan lawan rejim khususnya lawan Anwar Ibrahim supaya dia tidak dipicit kes dia malah siapa yang lantang ia perlu dimusuhi dan disingkirkan atas apa cara sekalipun ekoran itu hari ini saya juga tampil filekan satu laporan dan SPRM perlu segera membeli respon terhadap perkara ini kerana saya tahu S SPRM tahu berkenaan dengan kes ini kerana ia sedang dipegang oleh Anwar Ibrahim kes ini Jangan jadikan kes ini sebagai bahan ugutan sahaja demi memastikan pembangkang lembap lembap agar terjaga politik rejim. Saya mulakan. Mengimbau 1993, SPNKU diberi perjanjian konsesi kontroversi selama 25 tahun dengan kerajaan yang membenarkan syarikat tersebut menyediakan memajak uh, kenderaan kepada kerajaan. 2019 ketika Tun Dr Mahathir menjadi Perdana Menteri kali kedua, perjanjian konsesi Spenco dengan kerajaan telah tamat. Berikutan itu, proses tender dimulakan oleh kerajaan untuk kontrak membekal, menyelenggara dan mengurus konsesi kenderaan, tetapi tarikh daripada 25 tahun dipendekkan ke 15 tahun. Cadangan itu dilap dilaporkan diterima cadangan uh, buka tender itu akhirnya tender mas orang masuk sekurang-kurangnya tujuh syarikat request for proposal betul big selain spenko yang mahu mengekalkan penguasaan yang dia incumbent yang masuk membida, membida ialah cekap urus syarikat usaha sama konsortium di antara Nazar Berjaya dan beberapa industri tempatan. Tahun 2020, Kementerian Keuangan telah mengeluarkan surat kepada Cekap Urus memaklumkan berjaya membida Surat tersebut kita bekalkan juga kepada SPRM hari ini Cekap Urus memperolehi tawaran eh, memperolehi kerana tawaran harga dan perkhidmatan jauh lebih baik daripada pembida lain Spengko dikatakan telah digugurkan awal lagi dari persaingan tujuh syarikat itu sebab telah dikesan pertikaian kerana taraf Bumi Putra yang menjadi elemen utama penilaian dalam proses tender kali itu uh, tidak dipenuhi. Maka bermulalah siri mesyuarat. Setiap kali benda macam ni, dia akan ada siri mesyuarat untuk pelaksanaan projek. Eh? Dan ketika itu, Perdana Menteri bertukar daripada Tun Dr. Mahathir ke Muhyiddin Yassin. Kami mempunyai maklumat Malah saya telah ditunjukkan bukti visual Yang juga kita akan hantar kepada SPRM Bahawa pemilik berjaya grup Seniam Berhad Iaitu antara pemilik cekap urus Telah dihubungi dan ditemui oleh menantu Perdana Menteri pada ketika itu pertemuan bertujuan meminta sumbangan 100 juta untuk parti khususnya apabila berdekatan dengan pilihan raya Sabah pada ketika itu pilihan raya tahun 2020 dalam pertemuan yang berlaku pemilik berjaya menegaskan bahawa cekap urus bukan lobby dia dah dapat surat daripada Kementerian Keuangan bukan lobby kenapa kau nak minta sampai 100 juta kan sebaliknya mereka sudah pun memperolehi tender secara proses terbuka dan sah mereka juga dapat projek itu kerana harga paling rendah dan tawaran perkhidmatan jauh lebih baik daripada syarikat-syarikat lain Namun pemilik berjaya, pemilik berjaya menyatakan sedia bagi sumbangan politik bantu parti walaupun minta sedikit masa tetapi minta sedikit masa untuk berfikir eh Beberapa hari selepas itu pemilik berjaya datang semula dan memberi wang tunai 10 juta bukan saja 10 juta dia minta pula pengesahan terima kan ya. Mungkin kerana marah tidak dapat jumlah yang diminta tiba-tiba cekap urus yang dalam proses akhir memulakan projek setelah dapat surat daripada Kementerian Keuangan dia punya projek tiba-tiba dapat surat daripada Kementerian Keuangan dan batalkan projek tersebut persoalan saya ialah Syarikat cekap urus diminta 100 juta namun hanya beri sumbangan politik 10 juta dibatalkan agaknya berapa syarikat yang dapat iaitu Spenco yang ada pertikaian di pengkat awal lagi dia minta berapa yang Spenco pula dapat kan ya. menurut maklumat syarikat yang memperolehi Setelah cekap urus dibatalkan itu Spenco beza harga tu 700 juta. Maknanya duit rakyat spend lebih 700 juta. Ya. Adakah, ni soalan penting, adakah semua duit ini masuk dalam parti ataupun parti dimaklumkan dana politik dicari dengan cara macam tu? Ugut orang. Kan? Maka ada kebenaran apa yang dikatakan oleh Tun Dr. Mahathir baru ni dalam pertemuan dengan Armada di Johor. A, dengan pertemuan Armada Johor di Putrajaya. Kelihatan seperti menantu Perdana Menteri mempunyai kuasa besar tetapi apa jawatan beliau dalam parti atau dalam kerajaan. Kan? Bagaimana maklumat kerajaan yang bertaraf rahsia lagi di tangan dia. Dia tahu siapa yang boleh dapat projek sebelum diumumkan oleh Kementerian Keuangan. Untuk pengetahuan semua, cekap urus telah pun fail saman. Orang cakap pelik, oh manalah cikgu Gubat dapat ni. Saya bagi tahu, cekap urus telah failkan saman kepada Kementerian Keuangan kerana pembatalan yang disifatkan secara tidak sah yang menyebabkan kerugian sangat besar kerana apabila memperolehi tawaran, mereka telah siapkan fasiliti ke arah pelaksanaan projek. Sepengkur juga Kini sekarang ni syarikat yang batalkan situ Bagi dekat syarikat satu lagi ni Syarikat itu sedang menghadapi pendawaan Tuduhan Menipu Hingga mendorong Kementerian Kewangan anugerahkan kontrak urus kenderaan Bernilai 3.9 bilion 6 tahun dulu Mengikut pertubuh, per, apa, pertuduhan Syarikat ini telah memalsukan maklumat Bumi Putra yang dia digugurkan daripada peringkat awal itu ini antara contoh kes yang dipegang oleh rejim sehingga menjadikan parti pembangkang lembab ada beberapa pemimpin di atas sana punya kes dipegang rejim mereka akan pastikan parti pelahan dalam bab melawan rejim jika tidak kes ini akan dipicit Malah siapa yang rantang melawan perlu dimusuhi dan disingkirkan daripada parti atas alasan apa cara sekalipun Cara ini sebenarnya bukan misteri Malah YB Rafizi Ramli baru ini turut mendedahkan bahawa Memegang kes dan ugut supaya tidak melawan turut digunakan dalam pemilihan PKR untuk menangkan Nurul Izzah Anwar Kes-kes seperti ini Selain digunakan bagi memperlahankan perlawanan pembangkang, ia juga akan didedahkan menjelang saya yakin ia juga akan didedahkan menjelang dekat dengan pilihan raya. Jika itu berlaku, ia akan hancurkan semua harapan rakyat dan apa yang kita bina selama ini. Saya fikir betul-betul yang disaman tu Kementerian Kewangan, menteri daripada ketika itu Tengku Zafrul Menteri Kewangan, eh? dan bayangkan ahli PKR ni akan masuk mahkamah dedahkan semua benda kan ini baru satu kes ada berapa kes lagi bukti video bergambar juga dikatakan wujud saranan saya kepada Tan Sri pertama Tan Sri Tan Sri wajib arah menantu balik segera ke Malaysia dan hadapi pertuduhan dengan kemewahan yang keluarga Tan Sri ada sudah pasti Tansri ataupun menantu Ataupun ahli keluarga Tansri mampu Untuk mengambil Peguam mahal yang paling baik sekali Bukan seperti saya Yang hadapi pelbagai kes mahkamah Intimidasi rejim Tapi saya pergi mahkamah Dengan sumbangan rakyat dan Pemimpin parti sendiri hina Saya sebagai pengemis ha? Menantu Tansri bukan hilang Lari macam jolo Menantu Tansri hanya berlindung secara mewah Di luar negara dalam siri percutian ke luar negara Tan Sri ada bertemu ahli keluarga tersebut Media tempatan baru ini melaporkan kemewahan hidup menantu Tan Sri Di mana pihak dia sendiri naikkan gambar kemewahan dia tu tanpa berselindung di media sosial saya mendedahkan ini kerana ketika saya menyerang rejim Saya terus diserang oleh paria-paria penjilat keliling Muhyiddin Yassin saya yakin kes seperti ini akan digunakan menjelang pilihan raya Maka daripada kita semua dikejutkan oleh Anwar Ibrahim dengan pendedahan kes-kes seperti ini Adalah lebih baik saya fikir kita dedahkan, kita sabotas strategi Anwar Ibrahim Saya mungkin dipecat kerana laporan ini Namun apa yang saya buat adalah demi kebaikan rakyat yang mendambakan perubahan Saya pernah buat surat ke lembaga disiplin Saya gunakan semua saluran dalaman Tapi satu benda pun tak berubah Maka demi menyelamatkan maruah diri, keluarga dan rumah perjuangan rakyat Maka saya terpaksa lakukan apa yang berlaku hari ini Maaf Tan Sri, jika gagal meminta menantu pulang, lebih baik Tan Sri menjadi beban kepada yang menjadi beban kepada perjuangan ini sehingga perlawanan terpaksa diperlahankan berundurlah dengan cara yang lebih hormat Tan Sri pernah nasihat kami dalam Islam tuntut ah ha, dalam Islam salah satu yang Islam tuntut ialah supaya umat Islam ada rasa malu jadi kita harap Tan Sri pun ada rasa malu seperti mana nasihat Tan Sri saya cuma insan kerdil dengan sumbangan kecil dalam dunia pe, dalam dunia perjuangan mempertahankan abata yang sangat luas. Bagi saya hitam itu hitam, putih itu putih, tidak ada kelabu rasuah musuh nombor satu negara. Okay. Ada soalan sebelum saya rumuskan PC hari ini. Nak tanya tu, uh, tahun ini Bermula tahun lepas 2024 pemantauan yang kita dapat Okey, kena faham eh Saya dalam kes itu Kami dapat daripada pelbagai sumber Bermula daripada pemerhatian kita terhadap Ops Soho di Johor Kemudian berlarutan kepada tender dan kontrak Yang akhirnya kita jumpa account back Eh, tapi saya tak boleh dedah on detail account bank sebab mafia lah apa semua. Tapi saya bagi tahu saya ada dan saya bagi tahu bahawa dokumen berlabel rahsia kerajaan pun saya ada. Ah. Ha? Setelah disiasat dan akhirnya daripada 2004 Hujung tahun 2023 Sampai ke bulan Mei tahun ini Berlaku kemasukan berulang-ulang Di empat account bank Penama yang sama Setinggi RM500,000 Serendah RM25,000 Berulang-ulang Jadi, dah tentu uh, Saya pergi kepada polis Sebab polis uh, adalah sekretariat amla paling utama Kan? Ha, tapi saya hadir hari ini Dan saya akan hantar semua semalam yang saya hantar ke polis uh, Sebab jemputan daripada ketua pesuruh jaya uh, SPRM Dan saya harap uh, tindakan segera diambil Jemputan ni personal dia atas semua ataupun melalui media? Oh tak, dia jemput melalui media hmm. ha, Sebab, yelah kita ni kecil je ya, Tapi bagi saya, saya hargailah jemputan melalui media tu Okey. Okey. Okay. Cuma semua kena faham bahawa saya dimusuhi dalam parti pertama sekali kerana saya melawan Anwar Ibrahim. Kerana saya komen saya parti jangan lembap berhenti menjilat ido presiden ido presiden sana ido engkau isu beras tak ada isu minyak tak ada isu semua benda isu kau tak cakap tiba-tiba kau pusing kau edar kat ayat video ido presiden orang menyampa Kan Kalau presiden sendiri turun Bertempur dengan Ibrahim Menjuarai isu rakyat Saya letak atas batu jemala saya Presiden tu Kan Jadi Itu komen saya Dan saya dimusuhi kerana Saya bertempur terus dengan Ibrahim Jadi soal dia ialah Dalam parti ni Orang berlawan dengan Ibrahim Jadi musuh Kan? saya cari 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 kenapa mengapa kan tapi akhirnya saya menemukan koleksi kes oh dia ni ada kes orang ni ada kes orang tu ada kes patutlah kan dalam bahasa lain telur kena picit bila pati kuat sikit picit deras sikit senak bila senak marah kan bila suruh ma ah, maksud TV ya ha ha marah kuat tu marah bila marah kan jadi busuk kita tegur tak boleh apa tak boleh dan Rejim tengah simpan kes ini Ini bukan pelik Rafizi pernah dedah Dia lawan sama dia PKR lawan sama PKR Rafizi cakap apa? Guna SPRM Guna agensi kerajaan Apa semua Untuk ugut Untuk pegang Benda tu Dan Jadi Kita kena benda tu sekarang ni Itu sebab Rakyat komen Siapa pula komen Isu banyak ni Anwar Ibrahim buat macam-macam Kegagalan kerajaan buat macam-macam Tapi semua komen apa? Pembangkang kenapa? kenapa lembab? Kenapa lembab? Semua orang komen benda tu Jadi salah ke saya bercakap benda yang sama? Kan? Otak cikgu buat musuh Kan? Yang kau nak perlahankan perlawanan ni apa? Untuk jaga Nabi Ibrahim Dan saya bagi tahu bahawa sekali lagi Pemimpin-pemimpin Dua tiga kerat dekat atas ni Sedang dipegang anunya Kan? Kedua ialah ada pula keliling ni kan yang memang merupakan ejen. Saya janji saya dedah satu-satu. Kenapa sekarang saya dedah? Selera dalam keadaan saya bertempur dengan PTD. Panglima tentera darat. Saya bukan sekadar saya bagi tahulah saya bukan sekadar ditawar. Saya diugut, saya diekori Keselamatan saya, keselamatan keluarga saya tapi wa makar wa makar Allah wallahu khairul makirin. Dia boleh rancang, saya boleh rancang tapi perancangan Allah ialah perancangan paling besar yang akan jadi. Jadi hakikat dia ialah saya tengah buat benda besar demi negara. Kan? Tawaran datang juta, kita tolak. <coughs> Tapi soal dia ialah, eh, ni penjilat ni, kan? komen sampai dalam Facebook saya oh cikgu buat dia, antara tu orang yang dapat tanah paling besar dengan syarikat RM2 ketika menteri besar daripada parti bersatu meminta perak oh, komen dalam tak boleh percaya jangan percaya, eh kalau madanon komen saya boleh masuk akal. Kan? Oh ada orang yang dibayar oleh orang tertentu makan tetap pat tangan bergaji dan komen dalam Facebook saya. Ini apa? Kan? Oh cikgu buat menipu. Oh mana ada Tan Sri tiap-tiap tahun bercuti di London, apa pergi keluarga di di Madrid, Dubai apa, apa. Saya nak tanya semua orang hari ini Pukul 12.12, 12, 24 April 12, mana Presiden Parti? Bukan bercuti di luar negara. Kamu yang besar. Eh, saya sepintas lalu saya sebut. Saya kata, ada rasalah sikit negara tengah kecoh. Sehari dua lagi pelaksanaan perjanjian dengan Amerika. Banyak benda harus kita lakukan dalam saat-saat getir dan genting seperti ini. Eh tak, pergi bercuti. Ya? Jadi, minta maaf. Saya emosi dan saya marah. Sebab bagi saya, ialah perjuangan ini melalui jiwa dan roh ketegasan, itu sebab saya kata kamu hina saya, hina keluarga saya hina mak bapak saya, hina an anak bini saya, kan eh, tak ada duit lah saya jalan kaki, pergi mahkamah pun saya boleh, kan orang kutip ni, mata kutip saya tepi jalan di bakri, dah tak boleh jalan, mata datang kutip saya, timbalan ketua bahagian pontian, bawa pergi mahkamah kami boleh berdepan dan kepada rakyat, hari ini jangan gelisah. Kita harus fokus menyatukan kekuatan melawan rejim, menumbangkan rejim yang uh, kita lihat menghancurkan negara ini. Tetapi rumah perjuangan harus dibersihkan dulu. Jadi saya ucap terima kasih. Ada sebarang pertanyaan? Ada yang nak tambah? Ada yang nak tambah? Ah, ha. Eh bagi saya mudahlah kan? Suruh menantu balik hadap semua kes ataupun kamu rasa kamu tak mampu menantu kamu pun tak dengar cakap kan baik kamu berhentilah kan jadi terima kasih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh best